Salam sejahtera kepada hadirin sekalian. Saya selaku pegawai pengurus bagi bahagian pilihan raya negeri N7 Tanding dengan ini mengisytiharkan bahwa keputusan pilihan raya bahagian pilihan raya negeri N7 Tanding yang diperolehi ialah nama-nama calon mengikut susunan dalam kertas undi. Nomor 1 Andrews Andi dari parti PBS. Mau panggilan atas tadi. 3796. Padis Rajingkin daripada parti APTO bilangan undi 1986. Yilsen Yanggun daripada parti BN bilangan undi 1520. Anita Baranting dari parti Bebas bilangan undi 2364. Lensin alias Denny Lensin Limpata daripada parti LDP 236 undi. Andy Wilson dari parti PCS bilangan undi 395. Jumlah undi yang ditolak ialah 277. Majority 1432. Peratus pengundian berbanding dengan jumlah pemilih yang terdekat ialah 66.30%. Dengan ini saya mengisytiharkan bahwa Andrews Andin dari parti PBS telah dipilih sebagai ahli Dewan Undangan Negeri bagi bahagian pilihan raya negeri N7 Tanding. Sekian, terima kasih. Oke, inilah dia YB kita yang baru, yang berbahagia Andrew Sanding berbaju hitam. Oke, congratulations. Ini adalah calon kita daripada parti PBS yang berbagi Andrew Handing dengan orang-orangnya. Oke.